Terima kasih pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Sahabat-sahabat, Saudara Chang Likang, Menteri Mosti Sains dan Teknologi, sahabat saya daripada Sabah, YB Pito, Datuk Zamri, timbalan speaker kita, dan semua pimpinan-pimpinan daripada Pakatan Harapan, Barisan Nasional, dan semua yang hadir pada hari ini. Dan kita berikan tepukan gemuruh kepada Perikatan Nasional yang turut mendengar ceramah kita pada malam ini. Bagus. Bagus. Mereka juga mau bersama-sama kita. Saya yakin hati mereka akan terbuka sebab kita ada calon yang hebat. Yang pertama, calon kita ada akademik Dr. Johari. Yang sebelah itu dia hanya ISO certified saja. Pahamkah apa ISO certified ini? Kita yang biasa, saya daripada Telekom, YB Pito dari Telekom. ISO ini satu proses untuk kita buat verifikasi, bukan untuk individu. Itu proses. Jadi saya pun tidak pahamlah bagaimana dipilih calon yang ada ISO saja untuk melawan calon kita yang ada PhD, doktor dalam dia punya bidang dia. Jadi kita ada credibility itu. Bagi saya simple lah, dalam pilihan raya ini kita kena pilih calon yang memang berwibawa. Tengok akademiknya bagaimana, penglibatan kemasyarakatannya bagaimana. Itu yang penting. Sebab bila menjadi wakil rakyat nanti dia kena bawa suara rakyat ke Dewan Undangan Negeri. Dia kena bawa itu. Jadi kita pun maklum bahawa dengan pengalaman Dr. Johari ini, beliau pernah bekerja sebagai seorang cikgu, dan lepas itu saya dimaklumkan dia dengan Institut Aminuddin Baki, yang jawatan terakhirnya. Banyak pengalaman-pengalaman itu membolehkan dia membawa suara-suara anda semua, even suara-suara rakyat, walaupun dia tidak menyokong kita. Itu penting. Kalau tidak, kita akan hantar seorang calon yang hanya duduk memanaskan kursi di Dewan Undangan Negeri dan tidak boleh buat apa-apa. Dan kita juga sedia maklum, yang kedua, kerjaan Pulau Pinang ini adalah kerjaan madani. Bila kita hantar pembangkang, dia tidak akan menambah apa-apa. Yang saya takut nanti, apabila dia menang, perkara pertama yang dibuat, dia akan buat berlari daripada Sungai Bakap ke Parlimen untuk dapat peruntukan. Itu yang akan dia buat. Sebab ada sudah contohnya, berlari 200 km daripada Muar sampai Parlimen. Hebat. Kita nak bagi macam mana peruntukan kalau kerjanya hanya mengutuk kita, membangkang kita di Parlimen? Cubalah fikir. Mau minta peruntukan tapi mengutuk kita, mencaci Perdana Menteri kita, itu je kerjanya. Lepas tu minta peruntukan. Kan gila tu. Jadi kita tidak maulah nanti salah pilih, orang-orang Sungai Bakap akan menyesal. Terpaksa pula dia punya wakil rakyat berlari sampai ke Parlimen untuk minta dana selepas ini. Jadi saya mintalah supaya pengundi-pengundi Sungai Bakap ini mohon rasional dalam membuat pemilihan siapa wakil yang akan mereka pilih untuk ke Dewan Undangan Negeri. Dan kita kena maklum,
calon Pakatan Harapan ini adalah mewakili Perdana Menteri. Inilah masanya kita untuk mengangkat Perdana Menteri kita yang dikenali seantero dunia. Saya sudah kemana-mana. Saya baru balik daripada Surabaya dan juga Jakarta. Dan bagaimana orang-orang Indonesia ini amat mengangkat hormat dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim hatta ke peringkat antarabangsa. Tapi sayangnya orang Malaysia sendiri memfitnah beliau setiap hari, setiap malam dalam ceramah mereka. Dan yang tidak masuk akal, menuduh beliau macam-macam. Dan yang kita heran itu, mereka ada di kalangan ustad-ustad. Inilah level-level ustad yang ada sekarang ini. Dan ini yang kita mau, yang berlaku di negara ini. Ustad-ustad yang hanya tahu memfitnah, sepatutnya mereka keluar dengan nasihat kepada rakyat, berikan kebenaran dan keadilan. Tetapi yang mereka keluar daripada mulut mereka hanyalah fitnah semata-mata. Dan ini tidak baik untuk negara ini, dalam kita membangun negara ini. Ini yang kita kena pastikan. Kita tidak mau kita mengundi, mengangkat kelompok ini. Saya, YB Pito, kita daripada Sabah. Ini antara kerisauan kita yang paling besar. Sebab kita di Sabah, kita paham ini. Kita menjiwai keharmonian itu macam mana. Kita hidup dengan keharmonian pelbagai kaum dan agama. Tetapi apa yang berlaku sekarang ini, sudah ada tendensi, sudah ciri-ciri untuk memecah belahkan kita daripada suku, kesukuan, suku kaum, bangsa dan agama. Dan ini bukan yang dihasratkan oleh pimpinan kita terdahulu yang dalam kita membentuk Malaysia ini. Bila Malaysia ini dibentuk, kita mau supaya ada keharmonian antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak ini. Tetapi kalau sudah ada elemen-elemen yang cuba memecah belahkan kita mengikut warna ini, mengikut suku kaum, agama ini tidak baik untuk negara kita, untuk masa depan kita. Adakah kita mau anak-anak kita bergaduh nanti? Adakah kita mau memupuk bibit-bibit perpecahan sekarang ini? Saya mau ingatkan mereka. Generasi muda sekarang ini adalah cerminan generasi masa depan. Bila kamu memecah belahkan anak-anak muda ini sekarang, mereka akan bergaduh nanti di masa hadapan. Di luar kawalan kita. Apa jadi kepada negara selepas itu? Ini adalah pesanan almarhum Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Bila kita mau melihat masa depan negara ini, kita kena lihat anak mudanya. Inilah cerminan masa depan. Tetapi apabila kita mendidik generasi muda sekarang ini, memecah belahkan mereka, ini tidak baik untuk negara kita. Ini yang menjadi kerisauan kita di Sabah. Kita tidak mau elemen-elemen ini dibawa ke Sabah. Dan kita tidak mau juga negara ini disuburkan di negara ini, di Semenanjung ini. Dan saya mau supaya pengundi-pengundi Sungai Bakap ini sedar perkara ini. Sebab kalau tidak, kita akan menyesal sampai bila-bila. Ini amat penting. Kita, pelbagai kaum dan agama, anak-anak muda kita, mereka kena hidup bersama. Kita kena pupuk keharmonian itu bersama. Sekarang ini. Bukan untuk masa depan. Sekarang ini. Sebab mereka adalah bakal pimpinan pada masa depan. Jadi saya mau ingatkan kepada generasi muda Sungai Bakap. Jangan terpengaruh dengan kaedah yang dibuat
dalam memecah belahkan generasi muda ini. Saya mau ingatkan mereka, pengundi muda Sungai Bakap, fikirlah secara rasional. Ini masa depan kamu. Kamu yang akan membela depan itu. Pupuk keharmonian daripada sekarang. Jangan pecah belahkan masyarakat ini. Jangan kerana kepentingan politik kita memecah belahkan masyarakat kita. Hanya kerana mau kursi, kita tolak budaya keharmonian yang telah kita pupuk selama ini dan yang menjadi hasrat kepada pejuang-pejuang terdahulu. Jadi ingatan saya kepada generasi muda, terutamanya sebagai timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, kita telah berusaha bersungguh-sungguh memberikan akses pendidikan kepada semua. Sebab bagi kita, pendidikan itu amat penting dan kita mau pastikan bahawa generasi muda kita akan jaga, kita akan libatkan mereka dalam institusi TVET, masuk ke universiti, dan kita mau supaya generasi muda negara ini punya pemikiran yang baik, rasional dan mampu menjadi pemimpin pelapis di negara ini, insya-Allah. Sudah ada signal, saya pikir cukup setakat itu. Kepada pengundi Sungai Bakap, generasi muda dengar, ingat ini, jaga keharmonian negara ini, jangan hancurkan negara ini. Sekian, terima kasih.